Okey. Jelas sama saya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. La nabiyya ba'da amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Okey. Alhamdulillah, kita sekarang masuk kepada sesen untuk menyelesaikan latihan-latihan ada dalam kitab buku Ustaz Samsul Ma'arif, iaitu pada muka surat 42. Tadi saya ada menengok soalan, cuma yang soalan kedua saya lupa. Soalan pertama, kalau tak silap tadi, beza dia kan ba'ada. Kejap. Nanti sila ditulis lagi soalan yang kedua. Tadi ada yang bertanyakan tentang yang ni, asal dia ba'uda ke ba'ada ke ba'ida. Jadi yang saya jumpakan dalam kamus Al-Ma'ani, kamus bahasa Arab yang dimaknakan ke bahasa Arab juga. Jadi Al-Ma'ani tu, kamus Al-Ma'ani mungkin antum juga dah tahu. Dalam kamus ni ada makna dia ba'uda, ya ba'udu, atau ba'ida, ya ba'adu. Ada juga nama apa dia? Ba'adun. Ini yang saya jumpa, tiga ni dalam kamus Al-Ma'ani, tiga ni yang saya jumpa. Yang pertama adalah ba'uda ya ba'udu, lepas tu ba'ida ya ba'adu, lepas tu ba'adun. Wallahu alam, kalau ada tiga ni yang saya fahami daripada kamus ni, yang saya faham sebab kamus ni bahasa Arab ke bahasa Arab, tidak dimaknakan ke bahasa Melayu. Ba'uda ya ba'udu makna dia adalah menjauhi. Makna dia jauh. Ba'uda ya ba'udu makna dia jauh, menjadi jauh. Menjadi jauh. Contoh menjadi jauh. Contoh dia ba'uda al-masjidu. Masjid tu jauh. Macam tu. Masjid jauh. Jadi makna dia macam kata sifat. Macam tu. Tapi kalau ba'idah macam tu juga makna dia, dalam sana tu dibuat makna dia diddu qaruba, atau antonim atau lawan daripada perkataan qaruba. Qaruba makna dia mendekat, dekat. Jadi makna dia sama juga, jauh juga. Ada juga, dua-dua ni juga dimaknakan halaka. Halaka ni makna dia adalah binasa atau meninggal dunia. Jadi kalau ba'uda sama ba'idah ni makna dia boleh juga meninggal dunia atau mati. Kalau ba'adun ni adalah jamak daripada perkataan ba'idun. Ba'idun adalah yang jauh, orang yang jauh. Jadi kalau ba'idun kan ismul fa'il dia. Jadi kalau ba'adun adalah jamak dia punya, jamak daripada ba'idun atau yang jauh. Jadi itu. Tapi soalan yang kedua saya lupa, nanti sila tulis lagi. Soalan kedua, isim masdar ada berapa wazan kan? Ada berapa wazan? Apa perbezaan? Okey, baik, terima kasih. Isim masdar ada sebelum ni ada satu kali kita jelaskan bersama-sama. Isim masdar tu ada 5 masdar. Pertama nama dia adalah masdar yang macam biasa je, ismu masdar. Masdar ghairul mimi. Kalau dalam bahasa dalam kitab nama dia al-masdaru ghairul mimi. Masdar yang tak pakai mim. Jadi kalau antum tengok yang tadi tu ada taba'ada ya taba'adu, taba'udan. Tu masdar yang pertama kan? Tak pakai mim. Itu nama dia masdar ghairu mimi. Itu masdar ghairu mimi, tak pakai mim makna dia. Yang kedua adalah masdar al-masdaru al-mimi. Ada dalam tadi tu tafa'ala ya tafa'alu, tafa'ulan, mutafa'alan tu kan ada mim di awal dia. Jadi masdar mimi ni ciri-ciri dia ada mim di awal dia. Macam tu juga di fi'il sulasi. Di fi'il sulasi tu ada pakai mim di awal dia. Jadi contoh zahaba yadhhabu zahaban, zahaban wa madhaban. Madhaban tu adalah masdar mimi dia juga. Itu masdar mimi, ada mim di awal dia. Yang kedua adalah nama dia masdarul marrah. Masdar marrah ni apa dia? Yang menyatakan satu kali, menyatakan apa nama dia? Berapa kali dia berlakunya perbuatan tu. Contoh
akaltu ar-ruzza aklatan. Akaltu ar-ruzza aklatan. Contoh dia macam ni. Aklatan. Ni masdar juga ni, tapi dia nama dia masdar marrah. Jadi yang pertama adalah al-masdaru. Mungkin tak jelas. Okey, jadi yang pertama adalah al-masdaru ghairu al-mimi. Al-mimi. Yang kedua adalah al-masdaru al-mimi. Yang ketiga adalah masdarul marrah. Yang marrah ni contoh dia ini aklatan. Marrah ni makna dia apa dalam bahasa Arab? Kalau insya-Allah antum dah tahu juga marrah ni contoh dia marrah kali, berapa kali. Jadi masdar marrah adalah masdar yang menyatakan berapa kali berlakunya perbuatan. Dalam ini kalau dalam nahwu ini masuk kepada tajuk, dalam pada tajuk maf'ul mutlaq. Jadi maf'ul mutlaq ada pakai masdar marrah. Marrah contoh dia aklatan. Akaltu ar-ruzza aklatan. Saya makan nasi satu kali. Dua kali juga boleh. Akaltu ar-ruzza aklataini. Akaltu ar-ruzza akalatin atau wajabat. Kalau yang lainnya ada wajabat, akalatin. Jadi aklatan, aklatani atau aklataini, akalat. Itu tu semua adalah masdar marrah yang menyatakan sekali makan, dua kali makan, berkali-kali makan. Jadi itu dia. Jadi ada masdar marrah. Yang keempat adalah masdarul hay'ah nama dia. Ini singkat. Sebenarnya dah ada kita kongsikan sebelum ni. Cuma kita nak ulang. Ini masdar hay'ah. Masdar hay'ah tu apa? Hay'ah ni adalah makna dia dalam makna saraf. Makna dia hay'ah ni adalah bentuk, cara berlakunya perbuatan. Masdar hay'ah adalah masdar yang menyatakan kalau dikaitkan dengan pada ilmu nahwu itu ada di maf'ul mutlaq. Masdar hay'ah ni fungsi dia adalah menyatakan macam mana berlakunya perbuatan. Contoh dia hay'ah. Contoh, jalastu jilsatan hasanatan. Saya jalastu. Sorry. Saya duduk. Ni saya duduk ni. Jalastu. Saya duduk jilsatan hasanatan. Dengan gaya duduk, dengan cara duduk yang hasanah, yang elok. Saya duduk dengan cara duduk yang elok. Jadi masdar hay'ah ni selalunya bentuk dia fi'lun, fi'lun apa dia wazan dia atau fi'latun. Wazan dia untuk masdar hay'ah. Kalau masdar marrah dia fa'latun. Itu wazan dia kalau untuk masdar marrah. Ni wazan untuk masdar hay'ah. Jadi masdar hay'ah ni menjelaskan cara. Atau antum atau dalam kitab Sasansul Ma'arif Nahwu ada juga jelaskan la'ibtu li'ban jamilan. Saya bermain dengan gaya permainan, dengan cara bermain li'ban jamilan, dengan permainan yang cantik. Li'ban ikutkan wazan fi'lun. Jadi itu adalah masdar hay'ah. Jadi masdar hay'ah. Maknanya dia adalah menjelaskan cara. Fungsi dia dalam ayat masdar hay'ah ni adalah menjelaskan cara fi'il, cara berlakunya fi'il. Kalau masdar marrah dalam ayat fungsi dia adalah menjelaskan berapa kali berlakunya fi'il. Sekali ke, dua kali ke atau berkali-kali. Yang terakhir nama dia masdar as-sinai. Al-masdar as-sinai. Al-masdar sinai ini adalah masdar yang diakhiri oleh ya musyaddadah. Kalau antum tengok dalam kitab As-Saraf Al-Kafi ada kitab dia Al-Kafi. Saya ni dalam kitab ni Al-Kafi. Dalam kitab ni ni ada sini ni ada penjelasan tentang masdar hay'ah. Al-Kafi. Ni ringkasan tentang ilmu saraf. Di dalam kitab ni ada masdar hay'ah. Masdar as-sinai. Masdar as-sinai adalah masdar yang diakhiri oleh ya musyaddadah. Ya musyaddadah tu yang pakai syabdu. Contoh dia macam mana? Okey. Antum mungkin pernah dengar
bahasa Arab manusia kan insan. Insan. Kalau antum nak ubah insan tu manusia, jadikan macam kata terbitan makna dia. Kemanusiaan. Jadi macam mana berubah dia? Berarti insaniyun. Atau kadang-kadang orang buat jadi insaniyatun. Kenapa pakai insaniyatun? Ya, sebabkan dia kadang dia ikutkan perkataan sebelum dia, sebab perkataan sebelum dia adalah muannas. Asal dia adalah insaniyun. Insaniyun ni adalah dari perkataan insanun. Inilah dia dinamai masdar sinai. Masdar yang diakhiri oleh ya musyaddadah. Ini ya musyaddadah yang pakai syabdu, yang pakai tasydid belakang dia. Insaniyun. Makna kalau sini makna dia apa? Manusia. Kalau insaniyun makna dia kemanusiaan. Sebab tu dalam bahasa Arab hak manusia, hak kemanusiaan. Bahasa dia al-huququ al-insaniyah. Al-huquq tu kan adalah jamak, maka dia jadi muannas. Sebab tu al-insaniyah dipakai. Kalau kita pakai al-haqqu al-insaniyu, hak kemanusiaan boleh juga. Sebab al-haq ni adalah muzakkar benda dia, al-insaniyu. Tapi kalau kita buat al-huquq al-insaniyah, macam surau di bawah ni nama dia al-madrasah al-ittifaqiyah. Madrasah kesepakatan. Ittifaqun jadi ittifaqiyah. Macam al-islamiyah. Macam universiti saya, al-jami'atu al-islamiyatu al-alamiyatu Malaysia. International Islamic University Malaysia. Al-Jami'atu Al-Islamiyah. Al-Islamiyah itu adalah masdar sinai. Al-Alamiyah itu masdar sinai. Jadi universiti yang bernuansa bersuasana Islam, Al-Alamiyah yang bertaraf internasional Malaysia. Jadi macam tu dia. Itu masdar sinai. Masdar sinai ini adalah yang pakai syabdu belakang dia. Itu ciri-ciri dia yang ya bersyabdu belakang. Jadi ada 5 masdar. Masdar ghairu mimi, masdar al-mimi, masdar marrah, masdar hay'ah, masdar as-sinai. Wallahu alam. Jadi ini cuma setakat ni yang saya tahu tentang masdar. Tapi kalau antum boleh kongsi yang lain, silakan bagi komen di Facebook ni. Tadi kalau setakat ni yang saya tahu baru cuma ni. Wallahu alam. Okey, kita sambung. Semoga mudah dipahamilah. Betul. Marrah betul. Betul, bagus. Marrah makna dia sekali. Macam kita kalau dalam pondok pesantren, kalau pondok selalu tanyakan kamaratan qara'tal Quran fil yaum, berapa kali berapa kali kamu membaca Al-Quran dalam sehari. Kam marratan qara'ta, kamu membaca Al-Quran fi dalam al-yaum, hari, dalam sehari. Kam marratan, berapa kali. Kalau bahasa Melayu apa Haji? Berapa kali? Kali itu apa bahasa? Kali juga kan? Ya kali, macam tu kali, berapa kali. Tapi kalau marrah betul sekali. Macam mana je? Kerap. Berapa kerap? Berapa kerap macam itulah, berapa kerap. Jadi kalau marrah betul sekali. Marrota ini dalam bahasa Arab marrotani atau marrota ini 2 kali. Marrat berkali-kali. Sekarang ni ismul marrah. Isim yang menyatakan keberkalian atau berapa kali macam tu bahasa dia. Berapa kali macam tu. Jadi itu marrah tu. Jadi kalau antum cakap saya baca Al-Quran sekali pada subuh hari. Qara'tu al-Qur'ana marratan fi sabah. Saya baca Al-Quran sekali saja pada subuh hari, atau boleh marratan wahidatan boleh juga. Jadi marrah tu betul makna dia sekali. Marrotani 2 kali. Marratin berkali-kali. Bimarratin adidah. Kadang dalam filem-filem bahasa Arab ana hazintu bimarrat, ana farihtu, ana
Najahtu bimarratin adidah. Saya alhamdulillah saya berjaya dalam berkali-kali yang banyak-banyak kali. Bimarratin adidah, berbanyak-banyak kali. Jadi kalau marrah saja tu sekali, marratani 2 kali, marrat berkali-kali. Betul marrah. Cuma kat sini ismul masdar marrah, masdar yang menyatakan sekali atau berapa kali dia. Baik. Okey. Terima kasih atas soalan dia. Jadi saya pun jadi mesti ingat balik. Alhamdulillah jadi boleh tengok balik apa-apa tajuk-tajuk sebelum ni. Okey. Kita sekarang nak selesaikan dulu latihan yang ada pada muka surat 42. Kalau antum ada kitab dia, saya akan tulis. Okey, minta maaf sekejap. Saya tulis dulu. Tarahamu bainakum yarhamkumullah. Tarahamu bainakum yarhamkumullah. Tiga saja dulu. Okey. Ini yang pertama. Ini yang kedua. Ini yang ketiga. At-tabaghudu yud'iful ummata. At-tabaghudu yud'iful ummata. Ini ada ini soalan nombor 4. Nombor 4 dalam kitab Syamsul Ma'arif. Ini kita dah belajar ni. Yang semalam, ni kita belajar semalam. Kalau yang ni kita belajar hari ni. Tabaghud. Kita ambil tabaghudun. Kita letak sini. Yang pertama, kita kena cari wazan dia punya. Kalau kita hafal tafa'ala. Kalau tafa'ala tak mungkin sini kan. Sini tafa'ula berarti patut dia. Tafa'ala ya tafa'alu. Ya tafa'alu tak sama. Tafa'ulan. Tafa'ulan sama ke tak? Tafa'ulan. Tafa'ul yang harokat akhir tu tak apa kita buat jadi domah, tak apa. Berarti tafa'ulun sama tak? Sama. Ini wazan dia berarti. Jadi kita kena cari wazan dia dulu. Tafa'ala ya tafa'alu, tafa'ulan mutafa'alan. Kalau tafa'ala tak boleh. Tafa'ula sini ain dia u kan. Ya tafa'al tak boleh, tak ada ya di awal dah. Tafa'ulan, tafa'ulun. Sama tabaghudun, sama dia. Ini wazan dia. Dah jumpa wazan dia, automatik kita akan tahu sigat dia. Kalau wazan dia tafa'ulun, tak ada tafa'ulan berarti dia ismul masdar berarti. Berarti ini semua masdar ni. Ini wazan dia
Lepas tu automatik kita akan tahu sigat dia. Berarti ismul masdar. Tahu wazan, tahu tahu wazan dia, tahu sigatul kalimah dia punya. Wazan tafa'ulun, sigat isim masdar. Masdar ghairul mimi. Lepas tu kita kalau kita nak, lepas tu kita cari fi'il madi dia. Fi'il madi dia berarti tabaghada kan? Kalau tafa'ala berarti tabaghada. Tabaghada ya tabaghadu, tabagudan. Tabaghada berarti fi'il. Makna dia apa? Saling membenci. Berarti ini bentuk ism masdar, kata terbitan dia, saling membenci. Saling membenci adalah saling membenci yud'iful ummah, melemahkan. Yud'ifu, ad'afa yud'ifu tu makna dia melemahkan umat, melemahkan satu kaum, melemahkan suatu umat. Jadi saling membenci, melemahkan umat. Nah, cuma kalau antum nak tahu apa saja huruf asal dia tabaghut ni, asal dia tengok sekarang. Cari yang sejajar dengan fa. Mana sejajar dengan fa? Yang tengok sini, yang ta dengan ta, ini dia. Yang fa, ba. Yang alif, alif, ain, gha, lam, dot. Arti dia yang sejajar dia, fa dengan ba, ain dengan gha, lam dengan da. Berarti baghada itu asal dia. Antum cari dalam kamus makna dia benci. Tapi kalau tabaghut saling membenci. Jadi saling membenci, melemahkan umat. Ini yud'ifu ni kita dah belajar juga semalam ni. Ad-du'afa yud'ifu. Asal dia du'ufa, lemah. Tapi kalau dia menjadi ad-du'afa, melemahkan. Jadi merubah fi'il daripada du'ufa daripada 3 huruf menjadi ad-du'afa. Menjadi ini 3 huruf, ini jadi 4 huruf. Merubah fi'il daripada 3 huruf menjadi 4 huruf. Ini makna dia lemah, ini melemahkan. Makna dia adalah, fungsi dia adalah tujuan dia li-ta'diyah. Li-ta'diyah apa? Yang pertama tak perlu objek, yang kedua perlukan objek. Yang ini tak perlu objek, ini menjadikan perlu objek. Ini letak dia nama dia. Yang semalam. Boleh antum cek kembali. Okey. Ini yang pertama. Jadi, saling membenci itu yud'iful ummah, melemahkan umat. Jadi, kita tak boleh saling membenci sebab akan merusak umat. Okey. Yang kedua adalah, contoh dia, la takun mutajahilan. Okey. La takun mutajahilan. Mutajahil ni. Ni maka dia dah habis pula. Mutajahil. Yang harokat akhir tu tak apa, kita bagi dhammah saja, tak apa. Mutajahil. Kalau kita ingat lagi, tafa'ala, tak sama ini. Ya tafa'alu, tak sama juga bentuk dia. Tafa'ulan, tak sama juga. Mutafa'alan. Mutafa'alan ini mutajahilun, tak sama. Ta'alan ilun, tak sama kan? Mutafa'alan. Fahuwa mutafa'ilun. Mutafa'ilun sama tak? Mutafa'ilun sama kan? Mutajahilun, mutafa'ilun sama dia. Berarti kita dah dapat wazan dah jumpa wazan. Automatik kita akan tahu sigat dia punya. Macam mana cara dia? Kita ingatlah balik wazan dia. Tafa'ala fi'il majid, ya tafa'alu fi'il mudhari', tafa'ulan mutafa'alan, itu berarti ism masdar. Fahuwa mutafa'ilun. Oh, ismul fa'il. Ini ismul fa'il berarti dia. Berarti dia ismul fa'il. Ismul fa'il dia berarti ni. Ismul fa'il dia. Wazan dia mutafa'ilun. Fi'il madi dia macam mana? Ikutkan je wazan tafa'ala berarti tajahala. Tajahala berarti fi'il madi dia. Makna tajahala apa? Pura-pura bodoh, pura-pura tak tahu, pura-pura bodoh. Tu makna dia, pura-pura bodoh. Berarti kalau mutajahilun berarti orang yang pura-pura bodoh atau seseorang yang pura-pura bodoh, berarti makna dia mutajahilun ni. Macam tu. Kita sekarang tengok sini, kita balik sini. La takun mutajahilan.
janganlah kamu menjadi mutajahilan. Apa tadi makna dia? Orang yang berpura-pura bodoh. Berarti makna dia, janganlah kamu menjadi orang yang berpura-pura bodoh. Tak boleh kita jadi orang yang pura-pura bodoh, tak boleh. Tapi tak boleh juga belagak pandai, tak boleh juga. Pura-pura bodoh tak boleh, belagak pandai tak boleh. Sebab khairul a'mali awsatuha. Sebaik-baik perkara adalah yang tengah-tengah tu. Tak boleh berlebihan. Okey. Kamu jangan menjadi orang yang berpura-pura bodoh. Okey. Okey. Sebelum tu kita nak tahu dulu apa saja huruf asal dia. Kita bagilah. Kita buat macam tadi, kita timbang, mim dengan mim kita timbang, ta dengan ta kita timbang, fa ja dengan fa, alif dengan alif, ha dengan ain, lam dengan lam. Dah kita timbang dah, seimbang dia. Sama berapa huruf dia sama banyak, harakat dia pun sama. Okey. Sekarang ambil yang sejajar dengan fa, ain dan lam. Sejajar dengan fa, jim. Sejajar dengan ain, ha. Sejajar dengan lam jahula. Makna dia bodoh. Kalau yang ini ni bodoh, yang ini ni pura-pura bodoh. Tu mak. Jadi berubah makna dia kan? Pertama bodoh menjadi pura-pura bodoh. Ini fungsi dia apa tadi? Kalau sesuaikan dengan yang kita belajar tadi, perubahan fi'il daripada jahula menjadi tajahala, makna dia adalah li'izhari ma laisa fil wuku', atau bermaknakan berpura-pura. Kalau sekarang ni berpura-pura bodoh, sekarang ni kita jumpa. Berpura-pura bodoh lah, ada berpura-pura sakit, berpura-pura lain lah. Okey. Ni yang contoh yang kedua. Ada soalan? Okey. Yang ketiga, yang terakhir, tarahamu bainakum yarhamkumullah. Yarhamkumullah. Tarahamu. Ni soalan nombor 9 dalam kitab. Okey. Tarahamu. Ini dia. Tarahamu. Bainakum ini zaraf. Bukan. Yarham ni 3 huruf ni. Yarhamkumullah. Tak. Ya tarahamu saja. Okey. Di mana saya padam dulu yang inilah saya padam. Tengah-tengah ni. Tarahamu. Ini ada waw. Ini kan waw. Ini dalam ilmu nahwu kan domir yang jadi fa'il. Maknanya dia bukan fi'il tu. Kita padam dulu. Dia fi'il amar ni. Ini tarahamu. Tarahamu. Ini adalah fi'il amar. Tarahamu. Kalau pakai waw kan jadi tarahamu. Asal dia taraham, fi'il amar. Ini fi'il amar, taraham. Berarti wazan dia adalah tafa'al. Tafa'al. Ini dia. Berarti tafa'al. Ta dengan ta, fa dengan ra, alif dengan alif, ain dengan ha, lam dengan mim. Taraham, tafa'al. Berarti fi'il amar. Makna dia apa? Tarahama makna dia menyayangi. Berarti taraham, saling menyayangilah kamu. Saling menyayangilah kalian. Bainakum, di antara kalian. Yarhamkumullah. Maka Allah akan menyayangi kalian, mengasihi kalian. Berarti ini wazan dia adalah tafa'al. Sigat dia adalah fi'il amar. Lepas tu huruf asal dia apa? Tengok dengan ra, fa dengan ra, ain dengan ha, lam dengan mim. Rahimah. Rahimah dalam kamus makna dia mengasihi. Tapi kalau dari tarahama, saling mengasihi. Maknanya fungsi dia adalah, fungsi perubahan dia adalah kalau saling lil musyarakah baina itsnaini fa akthar. Jadi itu fungsi dia. Jadi kita dah jumpa. Ya, ini pun sudah. Makna dia apa? Saling mengasihilah di antara kalian. Yarhamhukumullah. Maka Allah akan mengasihi kalian pula. Jadi kalau kita berkasih sayang di antara kita, maka Allah pun akan memberikan kasih sayangnya kepada kita semua. Jadi masa PKP ini kan kita lagi teruk-teruknya kondisi kita, ekonomi kita
saling mengasihi di antara kita, maka Allah akan berikan kasih sayangnya kepada kita, kepada negara kita jugalah insya-Allah. Jadi itu dia. Jadi inilah 3 contoh yang semoga antum dan senang nak faham. Contoh ni ada soalan tak? Ada? Okey. Jadi kita harap antum semua boleh faham. Jadi saya nak ringkaskan balik. Kembali kepada yang sebelum tadi tu. Kita ulang dari awal. Fi'il tu ada yang berubah daripada 3 huruf. Yang 3 huruf tu fa'ain lam saja, fa'ala atau fa'ula ke fa'ila. Boleh berubah jadi 5 huruf, maknanya jadi ada 2 huruf tambahan. Contoh kalau yang kita belajar sekarang ni yang pakai 2 tambahan tu untuk wazan tafa'ala. Ta alif ain lam. Tafa'ala 5 huruf kan, ada 2 tambahan, tafa'ala. Apa fungsi perubahan dari fa'ala menjadi tafa'ala? Fungsi dia yang ada 3. Yang pertama adalah lil musyarakati baina itsnaini fa akthar. Contoh dia tasalaha al-qaumu. Kaum tu saling berdamai. Musyarakah baina itsnaini mana perbuatan yang saling dilakukan oleh 2 orang atau lebih. Kaum tu saling damai, saling berdamai. Asal dia adalah soluha, maknanya dia damai atau baik saja mana dia. Tapi kalau dah tasalaha, saling berdamai. Yang kedua adalah fungsi dia li izhari ma laisa fil wuqu'. Untuk menyatakan keberpura-puraan. Marido makna dia sakit. Tapi kalau dah jadi tamarado makna dia pura-pura sakit. Contoh dalam ayat tamarado Zaidun. Zaidun pura-pura sakit. Yang ketiga fungsi dia adalah lil wuqu'i tadrijan, untuk menyatakan berlakunya kata kerja secara beruntun, berulang-ulang, beruntun-beruntun. Okey. Contoh dia apa? Tawaradal qaumu. Tawarada mana dia? Kaum. Tawaradal qaumu. Kaum itu datang secara beruntun. Beruntun. Hari ini datang, esok datang lagi, lepas tu datang lagi. Beruntun dia. Asal dia adalah waroda. Waroda maknanya dia datang saja atau sampai. Datang atau sampai. Tapi kalau tawaroda, datang secara beruntun. 3 fungsi dia. Lepas tu yang kita belajar hari ini adalah tasrif istilahi dia. Tasrif istilahi dia boleh dengan lagu, boleh tak. Kalau dengan lagu, saya boleh nyanyikan sekali lagi. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan mutafa'alan fahuwa mutafa'ilun. Wadhaka mutafa'alun tafa'alla tatafa'al mutafa'alun mutafa'alun tafa'alla tatafa'al mutafa'alun mutafa'alun. Itu tasrif istilahi dia punya. Secara dengan lagu-lagu. Jadi kalau antum suka dengan lagu, sila pakai lagu. Kalau tak, ya tak apa. Lagu dia cuma untuk membuat kita suka nak hafal. Okey. Jadi itu saja terlebih dahulu. Selepas ni nanti pukul 11 Yang pukul 11 ada aja. Ya, pukul 11 ya. 11 atau 11.30? 11 ya. Nanti ada selepas ni lagi mungkin dalam pukul 11 atau 11.30. Itu lagu tasrif atau lagu nahu dengan pelajar kita yang dah boleh mengajar, itu ada Farhan ataupun Syahir. Nanti selepas ni. Nanti lepas Zuhur dengan Ustaz Farid. Jadi hari ini kita bertukar. Yang sepatutnya saya selepas Zuhur selalunya, sekarang saya pagi sebab ada Ustaz Farid dah hal, jadi kita tukar masa. Esok insya-Allah macam biasa lagi. Jadi esok macam biasa saya lepas Zuhur, Ustaz Farid pagi lagi esok insya-Allah. Kalau hari ini sebab ada hal kita bertukar masa. Okey. Jadi mohon maaf atas segala kesilapan. Semoga apa yang kita kongsikan senang dipahami dan semakin memotivasi kita untuk belajar bahasa Arab ke depannya. Jadi jikalau ada yang terkurang, jikalau ada yang tersalah, mohon dimaafkan atau diberi komen. Dan syukran ala husni ihtimamikum, terima kasih atas segala perhatiannya dan atas soalan-soalannya. Wallahu a'lam. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Akhirul kalam aku lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.